bebas dada. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, kita sering diperdengarkan dengan permasalahan sosial yang berlaku dalam masyarakat yang menimbulkan sedikit sebanyak kebimbangan kepada kita. Antara perkara yang menyumbang kepada permasalahan ini adalah penyalahgunaan dadah di samping perencongan sosial lain seperti konten sekolah dan perpisahan dalam keluarga. Menurut statistik yang dikeluarkan oleh Agensi Anti Dadah Kebangsaan, sehingga tahun 2022 terdapat hampir 130.000 penagih dadah direkodkan, dan daripada jumlah tersebut 80% daripadanya adalah daripada bangsa Melayu. Kerajaan juga telah membelanjakan ratusan juta ringgit untuk menangani permasalahan ini melalui berbagai inisiatif, termasuklah dengan membina pusat-pusat pemulihan, samping menjalankan kempen pendidikan pencegahan dan kesedaran kepada orang ramai. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, banyak kajian menunjukkan bahawa berlakunya penyalahgunaan dadah berpunca daripada institusi kekeluargaan yang tidak harmoni dan pengaruh rakan-rakan. Justru akibat ketidakharmonian ini, ramai yang mencari jalan penyelesaian dengan cara yang salah. Masih belum terlambat untuk kita bertindak bagi mengatasinya. Oleh itu, keluarga haruslah berperanan pertama, memperkukuhkan pegangan akhlak, memperkukuhkan pegangan akidah, dan mengamalkan kehidupan beragama dalam keluarga. Dengan kehidupan beragama yang sempurna, sudah pasti akan menghindarkan seseorang daripada gejala yang tidak sehat, karena agama adalah benteng paling ampuh dalam menjaga umat Islam daripada melakukan perkara-perkara yang negatif. Kedua, menjalinkan hubungan baik di antara ahli masyarakat. Hubungan yang baik atau jalinan yang erat adalah dalam kalangan masyarakat akan menimbulkan cakna dengan keadaan sendiri dan tidak individualistik. Sikap hampir kisah dan peduli terhadap masyarakat yang terlibat dengan permasalahan sosial seperti dadah perlu diperkukuhkan. Tindakan segera yang sewajarnya seperti menasihati dan melaporkan kepada pihak yang bertanggung jawab sekiranya masih berurusan perlu dilakukan. Imam Muslim rahimahullah meriwayatkan daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, beliau berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dzalika adhafu imanan." Maksudnya, sesiapa dalam kalangan kamu yang melihat kemungkaran, hendaklah dia mengubahnya dengan tangan. Sekiranya dia tidak mampu, hendaklah mengubahnya dengan lidah. Sekiranya tidak mampu, hendaklah dia mengubah dengan hati. Dan mengubah dengan hati adalah semah-lemah iman. Hadis riwayat Imam Muslim. Ketiga, sentiasa prihatin dan mengambil berat tentang perkembangan anak-anak dari sudut jasmani, emosi, rohani, intelektual, dan sosial. Bapa dalam mengambil peran dan ambil tahu setiap perkembangan atau perubahan anak-anak. Bapa perlu prihatin dan menjadi sahabat kepada anak-anak. Pendekatan ini secara tidak langsung akan memberi ruang untuk bapa mengetahui gerakan anak-anak mereka sama ada sewaktu di sekolah maupun di luar waktu persekolahan. Perkara ini amat penting karena Islam mengajar kaidah dalam mendidik anak-anak supaya mereka terpelihara daripada anasir yang tidak baik. Diriwayatkan daripada Amru bin Su'aib, daripada ayahnya, daripada datuknya radhiyallahu anhu, katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'i sinina wa dhahibuhum 'alayha wa hum abna'u 'ashri sinina wa farriqu bainahum fi mawadi'in." Maksudnya,
sembahyang ketika berusia 7 tahun, dan pukullah mereka karena meninggalkan sembahyang ketika berumur 10 tahun, dan asingkanlah tempat tidur di antara mereka, yaitu lelaki dan perempuan. Hadis Muhammad. Keempat, berdoalah agar masyarakat senantiasa terpelihara dan terlindung dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala daripada keburukan. Oleh yang demikian, adalah kita senantiasa berdoa agar terpelihara daripada segala keburukan, terutama ibu bapa yang mempunyai anak-anak. Ingatlah bahwa doa ibu bapa terhadap anak-anaknya adalah sangat mustajab. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Qur'an ayat 24. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Waladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Shadaqallahul azim. Maksudnya, dan juga mereka yang diridhai Allah itu adalah orang yang berdoa dengan berkata, wahai Tuhan kami, berilah kami beroleh dari istri-istri dan keturunan kami perkara-perkara yang menyukakan hati melihatnya, dan jadikanlah kami imam ikutan bagi orang yang mahu bertakwa. Sudah jemaat yang dirahmati Allah, antara penghayatan yang boleh dijadikan pedoman melalui khutbah pada hari ini ialah: pertama, akidah yang mantap serta kehidupan beragama adalah tunjang keharmonian sesebuah keluarga. Kedua, keluarga dan masyarakat yang prihatin akan menghindarkan masyarakat daripada terjebak ke dalam gejala yang tidak sehat seperti penagihan dana. Ketiga, setiap individu perlu berperanan dalam menyelesaikan permasalahan ini demi melahirkan masyarakat yang bebas penyalahgunaan dana. Pepatah Melayu mengatakan, bulat air karena pembentuk, bulat manusia karena muafakat. Akhirnya, marilah bersama-sama kita menghayati firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Tahrim ayat 6. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijaratu 'alayha malaikatun la ya'tuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shadaqallahul azim. Maksudnya, wahai orang yang beriman, peliharalah diri kamu dan keluarga kamu dari api neraka yang bahan bakarannya manusia dan batu. Penjaganya malaikat-malaikat yang keras, kasar, tidak menderhakai kepada Allah dalam segala yang diperintahkannya kepada mereka, dan mereka pula tetap melakukan segala yang diperintahkan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadzikril hakim. Taqabbal minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
mengikuti nasihat yang diberikan oleh pihak berkuasa dari masa ke masa. Sama ada yang berkaitan dengan kemungkinan banjir maupun keadaan air untuk apa sahaja dimiliki. Pada masa yang sama, kita hendaklah sentiasa melakukan kawalan ke diri dengan sebaik-baiknya bagi mengelakkan terdedah kepada bahaya wabak penyakit. Teruskanlah memohon keampunan dan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala agar diangkat segala wabak dan musibah daripada kita dan dikurniakan keselamatan dan kesejahteraan buat diri, keluarga, masyarakat, negeri dan negara. Qala Allah Ta'ala, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma fil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa dan kesalahan kami, ibu bapa kami, ahli keluarga dan guru-guru kami. Limpahkanlah kesejahteraan, kedamaian dan kebahagiaan kepada kami semua dalam kehidupan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, berikanlah taufik dan hidayah-Mu kepada kami semua dan juga kepada pemimpin-pemimpin negara kami, khasnya kepada Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung Malaysia dan juga pemimpin-pemimpin negeri kami, khususnya Tuan yang terutama yang di-Pertuan Negeri Sarawak. Ya Allah, kurniakanlah kami rezeki yang halal lagi diberkati. Hindarilah kami dari sebarang bentuk gejala rasuah dan pelanggaran kepada peraturan dan undang-undang. Kurniakanlah keselamatan dan kesejahteraan. Jadikanlah kami ummah yang berkualiti dan berintegritas demi mencapai negara yang aman dan makmur serta mendapat perlindungan-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Allah, kukuhkanlah perpaduan dan kesatuan kami dalam akidah, ibadah dan akhlak di bawah pegangan ahli sunnah wal jamaah. Limpahkanlah ke atas kami nikmat kesehatan dan keafiatan. Kurniakanlah kesembuhan kepada mereka yang diuji dengan penyakit-penyakit dan bebaskanlah negara kami daripada segala perkara yang tidak diingini dan wabak penyakit. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin amin ya rabbal alamin. Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقيموا الصلاة.